Hold on, brother, hold on. The road is long, we're on stony ground. But I'm strong and you ain't heavy. Oh, there's a misspoken truth that lies. Colors don't bind, oh no. What do they know? Malaysia sememangnya terkenal dengan penduduknya yang berbilang kaum. Konsep Satu Malaysia yang diperkenalkan oleh Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak mengukuhkan lagi persepsi positif masyarakat luar terhadap Malaysia. Perpaduan boleh diterjemahkan melalui pelbagai medium yang berlaku dalam kehidupan seharian dan ini yang menjadikan Malaysia sebuah negara yang unik. Kepelbagaian makanan pada hemat saya lah memang dia boleh mengeratkan perpaduan di kalangan masyarakat terutama di Malaysia sebab dengan perkongsian rasa menu dan juga macam-macam harba campuran dan sebagainya dia akan mengeratkan persahabatan dan perpaduan di kalangan masyarakat Malaysia lah. Itu pendapat saya. Memang pemakanan tu boleh menyatukan perpaduan antara rakyat. Macam contoh kita ambil konsep mamak lah. Dekat satu restoran mamak tu akan berbilang kaum yang akan datang ke situ. Like for me, I love ketupat, lontong and all that. It's one of my favorite food. So memanglah kita akan tahu variasi dalam dari segi makanan lah pada saya. It's a good thing. Nasi lemak macam India boleh makan, Cina boleh makan, Melayu pun boleh makan, Masale pun boleh makan lah. Here comes the gangster. We are the monster. We are protecting the marginal people. Call me gangster, don't treat me like a monster. Punyai berbagai bahasa adalah lebih mengeratkan perpaduan berbanding dengan penggunaan satu bahasa sahaja. Bagi saya, lagu terbaru daripada Waris yang bertajuk 1956. Bagi saya, lagu tu memang dikatakan boleh menguatkan lagi perpaduan antara kaum kat Malaysia ni. Sebab dalam lagu tu memang tiga-tiga jenis bangsa yang ada kat Malaysia nyanyikan lagu. Kita sendiri tahu daripada zaman 60-an lagi ya, muzik kat Malaysia ni memang berbilang kaum. Contohnya Ellie Cat, dia seorang orang India yang menyanyikan lagu Melayu. Dan Vince, orang Cina menyanyikan lagu Melayu. Boleh juga sebab sekarang dekat Malaysia pun banyak campur mah. Banyak campur lagu, lagu India pun nyanyi, lagu Cina pun ada, semua pun ada. Boleh lah, saya rasa boleh. Dapat. Sebab sama juga semua. India boleh nyanyi lagu Melayu, Melayu boleh nyanyi lagu Cina sekarang. Ramailah artis pun dah boleh start nyanyi lagu Cina, lagu India. Pernah Siti Nurhaliza pun pernah nyanyi lagu Cina pun mah. Push back sister, won't you push back? Love won't wait, just keep pushing on. Yeah, I'm strong, you ain't heavy. Oh, don't you worry about that. What we have, the shadows can't deny. Don't you know it's now or never. Here in my home, I tell you what it's all about. Pada pendapat saya, ada satu filem yang saya rasa ia menyatu padukan pelbagai, tapi filem tu berunsurkan jenayah. Dalam contohnya filem Kongsi, kan dia ada satu Kongsi Grab dari Cina, dari Melayu, dari India. Tapi bila diorang dah nak wujudkan satu klub Kongsi Grab, diorang bersatu padu untuk mengeratkan lagi hubungan diorang antara satu sama lain. Pernah dalam saya ingatan, okay, Sepe lo, Sepe, yang itulah saya paling ingat. Sebab dia itu pengarah dia Melayu mah, saya tahu. So okay lo, boleh lah. Akhir-akhir ini kalau kita tengok filem ni, perbilangan kaum itu maksudnya apanya, asabiah perkauman. Jadi satu kaum ini, dia kelompok ini. Tetapi dalam satu filem ni, kalau disatu padukan, terdiri daripada aktor dan aktris dia itu daripada berbilang kaum dan bersatu dalam melakonkan satu-satu cerita dalam filem itu, dia saya rasa dia boleh menyatu padukan semua kaum sebab mengikut minat dan cita rasa masing-masing.
terutama apabila aktor dan aktris itu diminati ramai. Jadi dia boleh menyatupadukan, insyaAllah. Bagi saya, saya memilih cerita yang diarahkan oleh arwah Tan Sri P. Ramli yang bertajuk Sarjan Hassan. Bagi saya, cerita tu yang paling membuatkan saya bangga sebagai anak Malaysia lah. Mana ada seorang apek tu yang pakai beskal. So, dia bersama dengan tentera-tentera melawan tentera Jepun. Walaupun ada satu, salah satu tu ada Mat Salleh, tapi kita tetap boleh menampakkan betapa kuatnya perpaduan tu. Walaupun bukan pada dasar Malaysia, tapi sebagai manusia juga kita nampak kekuatan perpaduan tu. Dalam satu drama, pada pandangan saya lah kan, bila you ada pelakon yang berbilang bangsa, kita akan dapat mempelajari atau mengetahuilah budaya orang lain, bangsa lain. Most important thing is, so memberi mereka satu apa yang platform. Bukan hanya menumpukan perhatian pada bangsa sendiri. You know, macam pasaran pun akan lebih, things like this lah. For them to widen their knowledge, at the same time mewariasikan budaya lah pada saya. Bagus lah. Macam filem pula. Bagi saya, banyak filem yang ada kat Malaysia ni. Yang bersatu. Sekolah contoh dia adalah filem Sepet. Yang terbaru ni adalah filem KL Gangster. Dalam filem tu dia banyak pewatakan seperti China, India. Dari situ kita boleh berkomunikasi dan bekerjasama antara satu sama lain, dan ini boleh menyatukan perpaduan agak. Walaupun Malaysia terdiri daripada masyarakat yang berlatar belakangkan agama dan budaya yang berbeza, ianya tidak menghalang kita untuk menjadi negara yang bersatu padu dan bertolak ansur. Konsep satu Malaysia haruslah didukung untuk melahirkan rakyat yang bersemangat patriotik dan cintakan tanah air. Saya Idris Baharum untuk TV UiTM. Ipin best. Ipin best. Betul. Ipin Ipin best. Ipin Ipin best. Ipin best. Ipin Ipin best. Betul. Ipin Ipin best. Ipin Ipin best.